adil, termasuk di zon merah sendiri yang dikenakan penutupan masjid dan sebagainya, restoran boleh buka, pusat hiburan boleh buka, rumah urut boleh buka, shopping mall boleh buka, masjid nak tempat nak semayang tak boleh buka. Lepas itu dilimitkan. Sedangkan sudah ada disediakan SOP bila berada di masjid. Dah ada aturan. Kalau kita risau tentang pematuhan itu tidak diikuti, saya yakin orang pergi masjidnya akan patuh. Dan yang keduanya, jawatan kuasa masjid dan surau itu sendiri boleh jadi petugas untuk memastikan SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan itu boleh diikuti. Ini soal kita menghentikan solat jemaah, menghentikan daripada mengimarahkan rumah Allah Ta'ala. Dan suka saya nak jelaskan juga kepada yang berhormat sekalian, bahawa apabila berlaku penutupan operasi masjid dan surau ini, walaupun dibenarkan dalam jumlah yang minima, antara yang tidak boleh dilakukan adalah majlis-majlis ilmu. Disebutkan tadi, saya lupa yang berhormat, kalau tak silap saya pun, yang berhormat Banting ke mana, isu berkaitan dengan masalah kesihatan mental, sorry daripada Bukit Lanjan. Sedangkan di masjid ini salah satu terapi terbaik sebenarnya. Ya, bolehlah lepas ni Banting masuk ke masjid sebab dia mengesahkan. Ini salah satu cara untuk kita menyelesaikan tekanan emosi yang sedang dihadapi oleh rakyat keseluruhannya. Dalam tempoh kita menghadapi pandemik COVID ini, kalau kita nak meletakkan alasan bahawa nak mencegah, menjadikan alasan kluster Seri Petaling sebagai contoh, yang itu berlaku sebelum ada SOP. Seolah-olah orang di masjid atau rumah ibadah yang lain ni orang yang tak boleh ikut SOP. Ini yang pelik tu. Jadi bagi saya, mungkin boleh disampaikan pada pihak berwajib, khususnya Jabatan Agama Islam, memikirkan semula untuk memberi kebenaran yang lebih luas untuk umat Islam melaksanakan ibadah di masjid. Bukan saja pada waktu solat jemaah, kadang-kadang mereka yang bekerja, mereka yang bermusafir, nak tempat semayang tak ada. Mohon celah. Saya tertarik dengan apa yang disebut oleh Yang Berhormat Meru sebentar tadi.